3 meter guys. Ada guys. Jet. Ini gantung lu. Hah? Ini gantung. Ambil air ya. Hah? Ya. Ada. Yang ada dapat ni. Hah? Apa pegang ni? Tadi saya baru bangun. Oh, pasang. Kecil ini. Bot. Ini bagian kepala yang lekuk. Dengan kepala. Awak. Ya. Tegak-tegak. Bantu tegak-tegak ni. Nah. Tegak-tegak. Wah. Saya borong ni. Bantu lagi. Sekejap. Bau laut. Ini saya di sini. Ini bau manyung banyak. Bau cair bang. Cacak kaki bang.
Yes. Yes, manyung. Oh, ada lagi. Ha? Ada. Kita sangkut tadi dulu. Oh, dia mau bangun dengan tu lagi. Dia umpan tak ada. Dia isi. Dia umpan. Oh, itu bukan ya? Oh. Kampung tadi ni. Ini baru manyung. Oh, dia ketiga dulu. Jangan, dia luar. Oh. Mayung guys, mayung. Jahan. Ha? Oh. Pulau. Okay guys. So, trip mancing 3 hari 2 malam di sekitar perairan Pulau Mersing, Johor telah selesai. Nanti sampai JT boleh saya tunjuklah hasil-hasil ni sambil kita menonton matahari terbit guys. Sekarang kawan tengah sarapan masak dan sarapan. Ni dia punya pemenang hari ni, Master Jet. Mantap guys. Pemenang sponsor daripada pihak Plus. Boleh lah. Hello guys. Okay guys. So mancing 3 hari 2 malam di sekitar pulau lah, perairan Pulau Mancing dah selesai. Ni bot kita pakai bot tuna biru. So inilah hasil-hasil dia guys. Ini satu ni king. Ini saya. Nombor 2 king tu. Jangan. Lalu
so itu saya rasa. Dia dapat satu yumejan. Jahan ada. Sotong ada sikit lah rezeki sotong. Ni hasil-hasil caru lah. Caru. So jumpa lagi di video seterusnya guys. Next day. Bye bye. Terima kasih.